meter. So kita tengok nanti kita nak pasang dekat sini. Okey, kita buka tengok. Okey, ni LED dia besar lah juga. Dan yang ni dia ada Bluetooth. So ada Bluetooth, controller dengan power untuk kita test tengok. Terang. Kita check tengok boleh tak pakai Bluetooth ni. Sekejap nak ambil phone. Bluetooth scanner, ada QR code dekat dia punya tu. Okay, dia satu device je boleh connect. So kita boleh control lah nak warna apa. Macam-macam ni. Gradual change, laju lah. Oh, dia ikut lagu. So yang tadi dia ikut lagu The Boss. Aku tahu seorang perempuan dalam hidupku. Oh, so any song dia akan respon lah. Oh, apa nak klik lampu LED yang mana dia boleh control guna phone. Dia control guna phone. Dan dia ada macam-macam style. Nak gradual, nak jump color, crossfade, static. 20 meter dia ni cukup tak nak cover? Saya ingat nak cover daripada tepi sana, naik atas, turun ke bawah, ataupun patah balik ikut pintu lah, ataupun bawah ikut pintu naik ke atas. Okay, kita tengok dulu macam mana dia muat ke tak muat. So kita cuba pakai plug ni dahulu. Okay, nyala. Ni dia ada campur color. Ni dia ada campur.
lah. Dahsyat, semua kita tak kemas-kemas lagi lah. So ni lampu dia. So kita nak dia punya ambient sajalah. So it's not to be perfect, kita just nak ambient. Sewaktu kita nak ambil gambar, sewaktu kita nak macam color crossfade, kita nak laju. So color stroke flash. So ni memang terang lah. Memang lagu yang ni. Alright. Lagu birthday pun pilih. Okey, sekian DIY. Cuba buat, bukan berani buat dia lagi power lah dia punya projek. So kita dah ada kita punya wall of fame dalam bilik kerja ala-ala studio ni. Kita jumpa dalam next episode. Apa lagi kita nak buat berkenaan dengan lilin. So kita nak pacak 100 lilin dan buat wording. Tengok macam mana dan bagaimana. Okey, jangan lupa tekan butang subscribe. So kita akan cuba buat lagi beberapa projek untuk jadi inspirasi anda semua. Jangan lupa Tshirt Design T-shirt. Assalamualaikum. Shut up and sit down.